guys, Roki di sini. Ya, selamat datang ke channel saya, Roki. Kepada mereka yang masih belum subscribe, jangan lupa tekan button subscribe kat bawah tu, sebab subscribe ni percuma dan mudah. Terima kasih saya ucapkan. Dalam video saya kali ni, saya nak tunjuk 5 kerja-kerja maintenance atau penyelenggaraan yang orang selalu terlupa buat dan terlepas pandang lah selalu orang kata. Tapi benda ni kalau dibiarkan, berbahaya guys. So jom. So seperti yang saya cakap awal-awal tadi, kali ni kita akan cerita pasal maintenance pula. Asyik cerita pasal modi-modi je, dyno, FR, boring kan? So kita nak cerita pasal maintenance. Maintenance yang orang selalu terlupa. Bukan maintenance yang biasa kita buat tu. Biasa buat selalunya apa? Tukar spark plug, tukar minyak hitam, tukar oil filter, tukar apa orang kata, coolant. Itu yang biasa-biasa orang buat lah. Cek angin tayar lah, apa orang kata, tukar tayar, tu biasalah. So itu maintenance biasa. So kita akan cerita pasal maintenance yang selalu kita terlupa lah. Tapi kadang-kadang bahaya kalau kita terlupa bila benda ni jadi teruk. So kita akan bermula daripada depan sampai ke belakang. Jom. Bercakap pasal servis motor ni, sekiranya korang bercadang nak tukar korang punya minyak pelincir korang ataupun minyak hitam motor korang, apa kata korang test ni, try Shell Advance Ultra ni ataupun Shell Advance AX7 1 liter sebab setiap pembelian Shell Advance ni korang akan dapat bandana daripada kuku besi. Kerjasama Shell dengan Empire kuku besi. Ni bukan main-main ni, baiknya bro, kuku besi. Sementara stok masih ada lah, dan dapatkan yang original. So first kali kita nak cerita pasal lampu headlight. Lampu headlight ni memang kadang-kadang kita selalu terlupa. Kadang-kadang kita tak perasan pun lampu tu hidup ke tak ke kan, dah malap ke apa ke. So lampu depan ni memang penting lah. So siapa-siapa yang dah lama tak cek lampu depan tu, cuba kejap lagi pergi buka motor korang dan cek keadaan lampu ni. So kita buka ni, kita tengok. Terang. So ini lampu LED. So kalau korang orang kata motor korang pakai lampu LED, baguslah, bersyukurlah. Kebanyakan motor-motor zaman sekarang ni semua pakai lampu LED. So lampu LED ni selalunya tahan lama. Tetapi kalau korang menggunakan lampu jenis halogen macam LC lama ke FZ lama, kebanyakannya pakai halogen. So lampu halogen ni selalunya bertahan sekitar 1000 ke 2000 jam sahaja. Macam lampu LED ni 3 kali ganda lagi lama. So kalau lampu korang dah start malap atau dah padam tu, cepat-cepatlah tukar. Sebab lampu ni kalau malam-malam tak ada lampu memang bahaya guys. Siang-siang pun kadang-kadang kalau tak ada lampu, kereta nak tengok side mirror dia tak perasan kita ada. So lampu, cek lampu korang, penting. Okey, berikutnya kita beralih ke sistem brake kita. So ini memang cukup penting lah. Kalau korang tak maintain sistem brake ni memang sangat-sangat berbahaya lah. So yang paling senang sekali kita nak tengok adalah rotor dia ni ataupun dia punya disc brake. Sebab kadang-kadang disc brake ni bila kita tak jaga brake kita, kadang-kadang dia jadi berlekuk-lekuk kat sini tau. So bila dah berlekuk-lekuk ni kena tukar lah. So disc brake kena tengok. Dan yang keduanya, caliper ni pastikan tak ada leaking, kering je, cantik je macam ni. Dan brake pad korang boleh tengok daripada tepi, daripada sini korang boleh tengok brake pad korang. Pastikan brake pad korang masih lagi tebal dan masih lagi berfungsi dengan baik. Dan berikutnya, kita punya brake pump dekat atas ni pun kita kena cek jugalah. Dan kena pastikan brake pump ni berfungsi dengan baik. Bila kita tekan ni ada grip dekat kita punya brake dekat bawah tu. So kita kena pastikan yang brake hose kita ni, lebih-lebih lagi yang plastik lah, dia kenyal, dia tak keras. So bila dia keras, selalunya dia akan senang merekah. So bila dia merekah tu, kadang-kadang bila kita brake dia bocor. So kita kena cek selalu kita punya brake hose ni dan pastikan brake hose ni berada dalam keadaan baik. Sebab kalau brake hose ni retak, merekah, memang parah jawabnya. Minyak brake selalunya dekat master pump brake kita ni, dia ada satu lubang kaca ni. So lubang kaca ni nak bagi kita tengok keadaan minyak
brake kita kat dalam tu. So siapa yang ada tengok video MT online saya minyak brake kat dalam tu dah hitam. So yang ini dia cerah lagi, cantik lagi, clear. So minyak brake dia cantik, masih elok lah. So kalau minyak brake dah hitam macam MT online saya tu, memang kena tukar lah. Sebab kadang-kadang sebab minyak brake ni bila dia dah hitam, dia dah banyak benda asing tu, yang bila kita tarik brake tiba-tiba rasa brake kosong. Terutama sekali masa brake tengah panas, minyak brake ni tengah panas. So korang pergilah tengok korang punya minyak brake sekarang. So kebiasaannya untuk minyak brake kita tukar dalam 2 tahun sekali lah. Tapi kalau korang rajin tengok, bila minyak brake korang dah hitam, korang tukar lah. Dan juga hose minyak brake ni atau hose brake ni, selalunya yang getah ni orang tukar dalam 3 ke 4 tahun lah. 3 ke 4 tahun sekali, bergantung kepada keadaan dia lah. So kalau korang nak benda yang atau nak hose yang tahan lebih lama, korang boleh cuba steel braided hose tu, yang orang jual tu kan. So steel braided ni bukan saja tahan lama, selain daripada tu dia juga korang kata apa, bila korang apply brake tu, kita akan dapat orang kata pressure hydraulic yang lebih sekata throughout the system. Alright, jom next masalah. Ok, maintenance yang ketiga, kita kena check kita punya sistem suspension kita, sistem ampaian motosikal kita, fork dan juga shock kat belakang. Tak kisahlah mono shock ke dual shock ke apa, kita kena check. So first kali of course lah kita kena check kita punya fork ni ada leaking ke tak ada leaking. So kalau kita tengok kita punya bahagian fork ni bawah dia kotor sangat, so bermakna kita punya fork ada leaking. So pergi hantar servis, tukar seal kat fork tu semua, tukar minyak fork sekali lah. Dan juga sama juga dengan belakang ni. Selain daripada tu, kita juga nak tengok orang kata dia punya keanjalan dia, rebound dia okey ke tak. So untuk kebanyakan motor kapcai, fork dengan monoshock ni atau shock kat belakang, kita tak boleh adjust, dia dah memang fix. So kita boleh orang kata test saja dia punya spring dia ataupun minyak kat dalam tu okey lagi atau tak. So sekiranya kalau korang dah pakai fork dengan shock belakang yang fully adjustable, korang boleh adjust preload, rebound dengan compression, then korang kena set korang lah. Kalau korang pandai buat, korang buat sendirilah. Kalau korang tak pandai buat, korang boleh bawa pergi ke bengkel atau mana-mana orang yang tahu buat lah. So untuk setting set ni mungkin nanti video kita akan buat lah, bila RS saya dah tukar fully adjustable fork dengan monoshock. So maintenance suspension ni pada saya agak penting, sebab kadang-kadang kalau suspension kita terlalu lembut atau terlalu keras tu, yang kadang-kadang kita punya handling tu macam kurang baik. Kita rasa macam cornering tu bergoyang-goyang lah, berayun-rayun. Kadang-kadang kalau kita suspension tu terlalu keras, terlalu tinggi ke apa tu, yang kadang-kadang bila kita langgar bump tu macam langgar batu betul, perpap. Tu sebab sistem suspension kita tak berapa nak baik lah. Sistem suspension yang tak baik ni pun kadang-kadang boleh mengundang risiko. So check korang punya sistem suspension. So jom next maintenance. So berikutnya kita kena check kita punya rantai. So untuk kaki-kaki highway saya rasa tak perlu risau lah pasal rantai ni, sebab selalunya geng-geng kaki rembat highway ni, rantai ni memang antara benda yang selalu diorang tukar lah, rantai dan juga sproket. Tetapi selalunya untuk orang-orang yang biasa pakai motor untuk pergi balik kerja je, selalunya memang lupalah pasal rantai ni. So kita kena check keadaan rantai kita ni, sama ada baik ataupun tidak. So kalau boleh kita kena check lah, setiap orang kata ulas rantai ni kita kena check, pastikan berada dalam keadaan yang baik. So kalau rantai korang dah berkarat atau dah mengeras, so kalau rantai yang mengeras tu kadang-kadang kita tengok rantai bengkok ni kan straight je kan, kadang-kadang kita tengok rantai tu bengkang-bengkok kan. So tu bermakna rantai kita dah keras, so kita kena tukar yang lain lah. So kalau kita pakai rantai jenis o-ring, kita tengok getah o-ring tu dah tertanggal-tanggal, dah koyak-koyak, pun kita kena tukar yang lain jugalah. Selain daripada tu, kita kena tengok tahap ketegangan rantai. Kadang-kadang rantai, ada orang rantai longgar melonde macam ni pun ada. So itu kita kena ketatkan lah. Dan kalau kita pakai rantai jenis pin ni, pastikan pin ni yang tertutup ni menghala ke arah pergerakan rantai ni lah, yang terbuka ni kat belakang. Ok. So kenapa maintenance rantai ni penting? Sebab kalau rantai ni kita tak maintain, dia akan jadi lemah, berkarat, orang kata senang patah, so senang putus patah.
So bila rantai putus ni, yang bahayanya bila dia terbelit dekat sprocket depan tu. So bila dia terbelit dekat sprocket depan tu, kita tengah bawa motor, sprocket depan tu berhenti secara tiba-tiba, habis semua gearbox semua pecah. Gigi sprocket kat dalam tu semua pecah. So jagalah rantai korang dengan baik. Kalau rantai tu putus, jatuh terkeluar macam tu je, tak apa. Tapi kalau dia tersangkut kat sprocket depan ke sprocket belakang, habis lock tayar belakang, pisang bro. So next, maintenance. Dan yang terakhir, yang ini memang selalu sangat orang terlupa. Saya sendiri pun dah banyak kali berlaku dekat depan mata saya, kawan-kawan saya jadi masalah ni sebab terlupa nak tengok satu benda, iaitu bearing. Bearing kat dalam rim kita ni. Dekat dalam hub pun ada bearing, dalam rim pun ada bearing. So bearing ni kita kena selalu check lah. So kita kena pastikan tayar kita boleh bergerak macam ni je. Dia boleh bergerak, berpusing macam ni je. So kalau dia boleh, kita gerakkan dia macam ni, dia boleh bergerak, maknanya bearing kita dah rosak lah. Ni macam ni tak boleh bergerak kan. Saya cuba goyangkan macam ni, dia tak boleh. So maknanya bearing dia okey. Dan bila kita tolak ke depan dan ke belakang pun dia tak bergerak. So maknanya bearing kita masih okey lah. So ingat kita try gerakkan dia macam ni, tayar. Kita gerakkan tayar macam ni, pastikan tak ada movement. Dan juga kita try tolak ke depan dan ke belakang, pastikan tak ada movement juga. Dan tayar tu mestilah boleh berpusing dengan baik macam ni. So bila kita tukar sprocket atau tukar tayar, cuba kita check bearing kat dalam rim kita dan juga sprocket hub. So kepada mereka yang dah lama tak tukar bearing tu, tukarlah. Bearing ni pun murah aja, tak mahal pun. Sebab bila bearing ni fail, let's say bearing kita pecah ke apa ke kan, memang teruk jugalah kerosakan yang kita akan alami dekat apa orang kata dekat swing arm ni boleh rosak. Apa orang kata hub sprocket ni confirm lah boleh rosak. Rim pun boleh rosak kalau kita tengah laju So hati-hati, jangan lupa pasal bearing anda. Itulah dia 5 maintenance yang kita sering terlupa lah. Bukan yang kita tak buat, kita terlupa, kadang-kadang kita terlupa. So sempena orang kata musim-musim PKP ni banyak masa kat rumah, apa kata korang pergi tengok motor korang. So mana-mana yang dah overdue tu, brake ke, bearing ke, rantai ke, apa ke, bolehlah pergi buat servis dan maintenance. Untuk keselamatan juga, sebab benda-benda ni kalau rosak berbahaya. Okay guys, kita jumpa lagi di next video. Bye.